Haro guys, assalamualaikum. Nama saya Krok. Selamat kembali ke YouTube channel Krok Zul Hilmi. Minggu lepas pada 27 dan 28 saya telah pergi ke Animangaki 2022. Ada beberapa tragedi lah yang berlaku semasa event. Saya punya wire Rode microphone hilang. Saya punya adapter microphone ke iPhone pun hilang. Lepas tu suara saya pun hilang. Dah lah wire mic tu mahal. Lepas tu ya adapter iPhone tu pun mahal. Aduh hari tu. Tapi semua perkara duka itu telah pun diubati semasa event. Sebab event tu memang best gila. Saya jumpa Emericho. Lepas tu Joseph minta takat gambar dengan kita orang. Ui, gila betul. Dia memang pengalaman lah. Seorang streamer dan juga cosplayer terkenal minta takat gambar dengan kita orang. Kalau korang nak tahu cerita dia macam mana, korang tengoklah vlog saya yang kejap lagi. Saya pergi event kali ni bersama dengan 4 orang kawan saya, iaitu Jack, Ojisan, Akmal dan juga Kuhaku V Britannia. Kami berlima telah pun cost group. Ini first time saya cost group. Pada hari pertama kami telah menjadi Hunter x Hunter dan pada hari kedua kami telah menjadi My Hero Academia. Yang My Hero Academia tu memang style gila lah. Dia walaupun campur-campur, ada hero, ada jahat, lepas tu ada mafia kan. Tapi semua hitam. Ui, memang style gila lah. Saya bangga juga lah dengan kawan-kawan saya ni. Diorang buat semua benda ni sendiri tau. Yang Mal dia bertukus lumus buat tangan. Sampai 14 tangan saya rasa. Lepas tu yang Jack buat topeng paruh tu kan. Yang si Kuhaku pula dia pergi buatnya helmet Tokoyami tu. Lepas tu yang si Ojisan ni pula dia buatnya tengkuk All For One tu. So saya memang bangga gila apa. Korang memang mantap lah. Okey, sebelum kita tengok vlog kita kali ni, saya nak yang berumur 18 tahun ke bawah perlulah bimbingan dan saranan ibu bapa. Sebabnya kami ni, yalah kami ni borak-borak-borak kadang tu terlepas cakap kan. Ya, saya rasa saya dah potong tau. Tapi yalah, saya takut ya. Saya takut ada yang saya terlupa nak cut kan. Okey, so cakap-cakap-cakap-cakap. Jomlah kita tengok vlog kita kali ini. Oh. Okay, so saya hari ni cosplay sebagai Nobunaga daripada Hunter x Hunter. Sama saya Kuhaku V Britannia. Kita nak ada lagi kawan lain tapi diorang caw cepat sebab diorang nak beli tiket. So jom lah kita tengok apa jadi kat dalam kan. Agak-agak macam ke karakter saya ni, sebab saya punya karakter ni antara karakter yang underrated juga dalam Hunter x Hunter. Bukan karakter utama. So jom lah kita tengok kan, orang kenal tak? Buka kan? Okay geng, sedang repair. Aduh, ni cosplay paling susah setakat ni. Sebab tak pernah cosplay sesusah ini. Okay guys, so sekarang ni saya bersama dengan tokoh saya. Diorang pun sama-sama Hunter x Hunter. Saya Nobunaga, Illumi, Leorio, Kilua. Kau siapa? Kangaroo Duck Wet. Okay, so sekarang kami dah masuk. Ni ada tiket. We are in. Ni juga ada lesen saya. Ya? Wow. Ada lesen. Okay, so sekarang kita dah masuk dalam. Kita ada nampak buk-buk mainan. Jualan emas, jualan emas, jualan emas celup. Bang, terangkan sikit bang. Saya makan sarahe ya. Sarahe. Sarahe yo.
Oppa Chinchai. Yakisoba desu. Yakisoba. Harassment. Kau balik. Kau balik. Kau balik. Yo. Yo man, what's up man? Bang man, what's up man? Fist bump, fist bump. Ah. Okay, terangkan sikit. Ah, hari ni cosplay apa? Hari ni cosplay Dino dari Blend S. Blend S. Yeah. Nyanyi sikit lagu dia. Yeah. Wow, fake fans. Hi, sweet sister, sadistic. Surprise, surprise service. Open 3 jam. Oh. Okay, so aduh nak cakap saya batuk. Saya take over the vlog. Tengah makan. Makan. Apa nama benda ni tadi? Oh, yakisoba. Yakisoba. Dah baik. Dia ibarat lagi. Bukan media. Mi goreng dan goreng. Yang tu je. Dia kan macam wow. IG. Thank you, thank you. Tak tahu dengar suara ke tidak. Tengah tunggu Mindarin. Kita punya Nak frame. Mindarin tu dia penyanyi Thailand. Tapi dia ada nyanyi opening Slime season 2. Oh, tu yang kita orang macam excited nak jumpa kan. Jadi kita tengok macam ni lah. Harap-harap boleh record kan. Dengan make up. Dengan make up. Oh. Okay. Kiss boleh. Kiss. Damai ya, damai. Damai. Alright. Tak su. I would like to take this opportunity to welcome you to Amaya Wetaka Gamba. The third biggest ACG event in Malaysia. Mungkin muka saya lebih akurat jadi tak sedar daripada orang lain. The third biggest. Siap. Kita orang duduk dekat stage punya lama. Rupa-rupanya Mindarin bukan dekat stage. Mindarin ke tempat lain. Damn, tempat lain bhai. Datang dah sih. Okay, so sini tempat Mindarin. Tempat Mindarin. Ni Iqbal. Iqbal dia pergi jumpa. Tapi saya tak jumpa sebab sebab Iqbal beli tiket mahal. Iqbal beli tiket 100 lebih.
Iqbal beli tiket mahal. Dia tak adil. Dia gunakan duit untuk dapatkan tempat. Macam kami ni yang tak beli tiket mahal ni, so terpaksa lah beratur kan. Tunggu lain. Masalah dia beratur, dia duduk. Saya tak ada duduk ni. Saya punya cosplay pelik-pelik hari ni. So tunggulah. Ha, tengoklah malam ni kot. Kita tiap konsert lah. InsyaAllah. Amin. Emas mat. Macam scam ni lah. Scam barang emas lah. Ni tiket yang mahal tu. Yang boleh buatkan kita. Jangan nampak dah berlubang tu? Jangan beritahu detail. Dia hang tipu sikit. Hang cakap emas betul. Ni sebenarnya emas betul. Saya beli ni dalam 800 juta kilometer. Jangan beritahu view. Bantu nanti malu. Jangan beritahu diorang. Kau ni emas betul ni. Tak boleh tak nak gambar. Memang meet and greet je. Dia kata suruh datang malam ni. Dia nyanyi lagu Light Flame. Bagi buku dah siap sign. Oh, bukan bukan dia sign kan. Saya. Eh, boikot. Jangan boikot. Ha? Boikot. Nak gambar tak boleh. Betul tu. Jangan boikot Mindarin. Boikot Amni Manggaki. Cerita sikit. Dia lawa. Dia punya mata bulat ke apa. Hidung mancung ke. Macam Hindustan. Original Thailand. I said sama dekat. Kan kau kerap dia kata. Lady boy. I said, I like your Light Flame song. Oh, really? So, I have a live concert tonight. Hope you come, dia kata. Tapi kau pun lady boy kan? No. Not a lady boy. Original girl. Mana kau tahu tu bukan lady boy? Mana tahu? I see. Oh, you. Banyak sensor yang video. Guren Lagan. Anime aku tak tahu apa nama anime. Kata Big Fans. Helmet, helmet buat sendiri ke? Beli ke apa? Helmet Buat sendiri. Buat sendiri? Serius lah? Semua buat sendiri. Form lah? Form. Tempat berapa? Ada 5, ada 10. Okay, mantap. Campur lah. PVC lah. Yang ni PVC. Yang lain semua. Aku yang nak macam mana nak buat kepala dia? Kena fit. Aku buat. Aku nak tahu tu ya, macam mana nak buat dia mangkuk belakang dia tu. Basically aku buat yang depan dulu. Kira nanti yang merah dia first tau. Yang ni second. 1, 2, 3 ni second. Lepas tu baru buat yang ni. Ni untuk pigment. Yang panjang. Dalam ni dia buat pigment. Itulah aku nak ukur kepala sendiri. Oi, macam mana nak mengam. Macam pelik kan. Sebab biasa kan orang pakai apa tu? Pakai apa? Krok? Ambil ukur. Ambil buat kepala macam orang apa aku lagi. Ambil apa? Kita pergi toko. Dia punya blue frame tu. Apa orang panggil? Blue frame. Template. Template. Biasa orang. Kita akan keluar mencari kita akan keluar untuk mencari Asian Kamen. Asian Kamen. Yes. Dan Power Rangers. Ya mati, ya mati kurang. Aku tak peduli dengan peraturan ni. Tolong. Okay, so kita nak pergi cari Anyel. Dia cosplayer Kamen Rider. Kami dapat tahu dia cosplay Amazon Alpha. So, jom kita tengok kualiti lah cosplay dia tu. Takut dia kena scam lah. Tu ke. Gila. Krok tak kenal kau dia tadi. Dia tak kenal kau. Aku Insta ni pun tak kenal. Mana dah sekarang. Mana Anyel ni? Ni Anyel. Anyel ni dulu masa Anime Fest dia cosplay Ultraman Reboot. Dia dah marah lah. Dia dah buka. Dia bisu. Printing. So, kira dia tengah daripada yang ni, daripada yang bawah mata ni. Style.
Order dia macam mana? Apa jadi isi high speed SD ya? Hah? What the f**k? Abang ada sepatah dua kata bang? Okay, bersama dulu. Kita hari ini ialah Cicak Man. Cicak Man daripada animasi Cicak Man. Long Man bang. Oh, Long Man. Aduh. Bukan Cicak Man. Okay, second guess. Okay, second guess kita ialah Lizard Man. Ha. Oi, oi, oi. Tekan bang, bang. Sekali. Jangan tutup. Okay. Satu. Power Rangers kan? Woi. Hey. Jaga. Potong dia. Orang lain. Orang lain ke mana? Orang lain. Sebab dia tak pilih kau. Ya dah, gerak pula. Body. Masalah, ada orang cakap pun sekali. Masalahnya dia ada tanya. Tak, korang tak tanya tu. What's your name? Lepas tu hampa patah gambar. Eh, jom. Kita mau patah gambar. Tak ada malu. Kedua tu jadi awkward. Kalau datang balik jadi awkward. Weh, ada kamera rider, Mat. Ada kamera rider, kita kejar. Geng, kamera rider, geng, kamera rider. Ui, ada kamera rider, Mat. Ui. Tak, lain kamera rider tak? Dia cerita kamera rider? Dululah. Dulu? Dragon Knight. Weh, buat apa dengan Dragon Knight? Jangan, aku dah tak nak tengok orang lagi. Aku hampa lu mulai sekarang. Saya cosplay Illumi Hunter-Hunter. Mereka mengatakan saya cosplay Katara. Accurate Katara tu. Okay, sekarang ni sesi tak gambar. Kita tak gambar Katara dulu. Mata. Nak sangat Katara. Leo memang tak lima kepoyol. Terangkan, Mat. Oi, terangkan. Tengok sikit. Tengok sikit. Oh. Oi, gempak. Gempak. Okey, kita orang nak tak gambar hantar santa kan. Empat orang kan. Sorry aku. Tak apa. Belah kau. Eh, jangan hisap. Ada penonton bawah umur. Mantap. Tak apa lah, nanti aku potong lah. Aku sensor muka dia terus. Buat mozik. Kak cosplay apa, Kak? Katara. Jantan rupanya. Hai, awak. Macam ni? Hai, awak. Sedang mencari. Dah lesen. Dah lesen kereta sampai lesen hantu. Aku ada lesen penyakit kan? Macam ni perangai krok yang sebenar. Ada gambar. Kami sudah ada gambar. Just came out hasil hari ni. Hasil tangkapan. Wah. Pintai dapat free gift. Wah.
So my favorite number one cosplayer in Malaysia. Wow. Who is that? Wow. Wow. Rika Sumanto. Yeah. Lagi lagi. Wow. Wow. Kita level. Love your Killua. Love your Killua. Love. Who is that? What is that? Oh, Henshin. Wow. Jom. Okey, korang tak nampak saya kan. Okey, sebenarnya kita sekarang tengah photoshoot tau. Tapi kan cuma kamera yang buka hijab je yang boleh nampak. So kamera saya tak apa-apa nak alim ah, dia tak nampak lah apa yang kita buat. Wah, oh, dah nampak sikit, nampak sikit. Yes. Okey, so kita orang nak gerak balik ah ha, sebab malam ni tuan nak datang balik untuk konsert Mindarin. Ha, so sebabkan malam ni datang balik kan. So siang kita orang tak ada stay lama sangat kan. Lagipun hari ni saya tak banyak sangat aktiviti. Saya tak boleh nak tak gambar sangat dengan cosplayer ke apa sebab saya punya baju tak ada poket kan. Dengan saya susah nak bergerak. Saya tadi duduk tau, tadi tau sebenarnya. Ni balik, saya nak buka semua benda ni bagi usus saya berjalan dengan lancar balik kan. Lepas tu saya makan. Okay, so kita jumpa malam ni. Kau jalan. Bye bye. Okay, so kita orang on the way pergi ke event day 2. Jangan tanya kenapa suara saya macam ni. Hari ni banyak masalah. Wire untuk mic hilang, suara saya pun hilang. So saya minta maaf awal-awal kalau video kali ni kekurangan info. Tengah saya patah tengkuk. Oh, keluar hospital bang. Saya bawa keluar hospital. Tapi doktor cakap sorry adik, semen habis. Saya pakai tangan ni boleh tak? Doktor tu korbankan tangan dia untuk saya. Ui. So saya akan bawa tangan doktor yang cantik ni. Ni mana-mana saja. Kepada doktor yang jaga saya pada tarikh tau, kat sini kau tutup dia. Doktor yang kerja dekat hospital. Terima kasih untuk tangan awak. Walaupun saya tak dapat sentuh tangan awak masih hidup. Jadi saya sentuh masa dah mati. Thank you. Ujung kena diri, ujung. Aki, rambut sting. Ini kena elok-elok rot. Orang kena rambut dia subur tu. Tanam letak baja. Subur baju elok oh. Ini baju bakar elok oh. Saya first time event 2015. Tahun ni first time cosplay. Bapak lah, dah tua siut.
dah tua. Dah tua. Usia bukan pahalang. Grandpa. Step grandpa. Dia macam cik. First time bila? First time saya pergi. First event pergi 2016. Tapi cosplay first 2017. First cosplay aku tu Toby. Benda biasa, benda Gregory. Paling basic kan. Apa dulu kan apa tak banyak tunjuk muka kan. So pakai Toby tu, baju kat sikit. Lepas tu hari kedua pakai ni tu, topeng Deadpool, baju kat sikit. Macam bodoh. Macam bodoh. Eh, Noah cerita sikit bila ni first time event. First time tahun 2021. Cosplay pun sama juga. Selang dua event tu terus cosplay. Oh. First cosplay Nanami. Ha, New Gen. Oh, New Gen. New Gen alert. Bila first time event, bila first time cosplay? First time event 2019 Tokyo. Apa nama dia? Japan Expo. Yeah, Japan Expo. Cosplay. First cosplay season 4 Otaku. Time tu saya jadi Gintama bootleg. Sebab saya punya cosplay tak sampai. Okay, first time event 2018 Anime Mangaki. First time cosplay tahun ni. Season Anime Fest. Ha. Burung. Burung. Hai. Bila first time event, first time cosplay burung. First time event Nijigen bulan 3. Lepas tu first time cosplay waktu Cosmic. First time event bila ada pernah cosplay tak? Tak pernah, tapi first time aku pergi Nijigen. Tu je lah first time. Ini adalah cosplay pertama saya. Saya akan cuba yang dua ini. Bila first time event? First time event Nijigen. Sesi bergambar guys. Makan sikit. Sesi bergambar. Bersama. Ojisan dia ada iPhone 13, so yang gelap pun tak ada hal. Hero couple. Just married. Undilah saya sebagai menteri anda. Ya. Undi, undi. League of Villain undi. League of Villain. Cikgu. Jabatan Pendidikan. Wow. Ini saya bawa, anak murid rombongan. Ada orang nak try giveaway? Dah. Soalan dia simple, soalan yang sangat simple. Ada kaitan dengan Shigaraki Tomura ke? Okey. Nama nenek Shigaraki Tomura ada sebut dalam anime. Apa dia nama penuh? Nana Shimura. Apa? Nana Shimura. Nana Shimura, betul, mantap. Okey, okay, dia tengok ah, dia tengok anime. Brand new. MISB. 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 Okay, thank you. Thank you follow. Okay, so kita orang dah masuk. Okay, benda pertama yang kita nak cari adalah air. Sebab manusia perlukan air. 70% dalam badan kita adalah air. Peta dunia pun banyak dipenuhi dengan air. Sebab suara aku tak dengar. Dia dapat artboard, dia ambil card, cost card. Lepas tu ada tulis. Ha. Yeay. Dapat artboard. Masak untuk minum.
Okay, kita orang sekarang tengah rehat dekat-dekat tas. Ya, marah ke 10-10 pun. Oh, lupa saya nak beritahu ada seorang jadi toga. Dia follow kita orang. Dia punya tepi ni yang dia pakai apa? Yang botol sos. Kreatif lah, kreatif. Kreatif. Dia yang pakai mask kan? Dari sebelah yang nampak cakap kasih. Kasih. Haa. Tak dengar. Ha? Make up saya okey ke? Apa dia? Make up saya okey ke? Make up saya okey tak? Make up saya okey tak? Aduh. Aku sendawa lah. Lepas tu dekat yang case kan. Maksud dalam mask aku dia pergi kat mata aku kan. Pedih tu. Ya, aku tak boleh goyang. Oh, boleh goyang. Korang pilih sendiri lah. Mana ori, mana putlet. Okay, so sekarang kita orang on the way makan sebab perut dah lapar gila. Eh, kita orang nak beli merch Joset. Tapi ya, makan dulu baru Joset. Ui, sesak. Oh, sesak. Tapi okay lah sikit lah daripada Anime Fest hari tu. Sebab Anime Fest hari tu diorang buat dekat mall. Yang ni dia buat dekat macam hall. So better lah. Okay guys, so sekarang kita dekat shopping mall Mines. Kita rehat sekejap. Kita sekarang berada di dalam mall untuk mencari makan sebab dalam commercial center tu makanan tu. Makanan tak ada. Makanan tak ada ya guys. Makanan tak ada dan mahal je. Kami, we are low budget cosplayers. Bukan low budget lah, broke ke lah. B40. B, dia bawah lagi pada B. A40. Gimana? Event balik. Back to event. Back to the real world. Buat apa kat event? Joset. Jumpa Joset. Nak jumpa Joset ni. Nak jumpa Muhammad Joset ni. Kita nak cari Joset untuk beli merch dan tagar gambar. Okay, sini tempat cosplayer. Boom cosplayer. Okay, so jom kita cari cosplayer yang kita nak beli merch. Hi, Nugget here. Nama saya Nugget. Saya dari sekitar ni, sama dengan Akmal. Dari territory yang sama. Support lah saya. Ada IG. Ada cincin baru. Cincin baru. Hey, this is my group. My hero cosplay costume. This is Joset. Dia dapat bergambar
dengan dia. Saya beli ni, saya beli size F4. Actually, this is my first time. First time? Yeah. Hey, not bad, first time. How come you don't watch that? Because I watch My Hero Academia. Why? You all didn't watch that? They are from My Hero Academia. Very famous character. And this one is very good. You never watch My Hero Academia. Yay! First time in my life, my idol, idola aku, cosplayer, yang minta gambar, dia minta poskan. I don't bring any bag. Oh, so can you see here? Yeah, sure. Bring my scarf. What? Yeah. Oh, yeah. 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 What is that? Huh? Yeah, what is this? A scarf. Oh. Aizawa. It's like a shorter. That was like a piece of cloth. Ada tantangan, yuk. Ada tantangan. Oh, ada tanda tangan, ada video, ada gambar. Kira memang memang best lah. Hello guys. Tadi saya jumpa Emery Chu. Memang best gila kan. Dapat jumpa dia. Dia adalah YouTuber. Macam illustrator lah. Illustrator YouTuber lah. Okay, dia selalu collab dengan C-Dog, dengan Anime Man apa semua kan. Okay, dia datang Anime Kaki kan. Saya jumpa. Itu ya, saya pergi tu saya tak bawa. Saya tak bawa apa-apa barang. Saya tak bawa bag. Saya tak bawa apa buku kan. Nelas saya dengan pintarnya. Saya minta design dekat saya punya scarf. Lepas tu saya rekod video kan. Lepas tu ada assistant tu ambil gambar. Dia sepatutnya tak boleh ambil gambar. Tapi Emery Chu dia cakap, it's okay kan. It's nothing. And don't worry, it's nothing. So dia memang sample kan, most putting lah. Wey. Gambar. Scarf aku. Bro, yo, Digimon. Ada Digimon guys. Tertunjuk pula. Sorry. Biar tak menang besar guys. Sangat menang sangat besar. Biar tak ada suara. Yang penting menang besar. Janji hari ni bahagia. Hilang suara kita layar. Layar. Kita layar je. Tertunjuk pula. Kita layar je. Okay, dorang dua, lepas tu nanti dorang dua, lepas tu ada Iqbal. Kejap lagi ada Jack. So, tengah bila kita orang dah berkumpul, jom kita orang balik. I'm wet. FNPU. I'm famous. Golden ticket giveaway guys.
Ni yang duduk ni. Bro, do you want use the golden ticket? For what? Let me choose. Can use queue. Why suddenly got on? Because you are the last in this queue. Oh, I don't know what to do, so I give you lah. You just go there, then show the ticket, and he will get your pass. I will use it too. Oh. Okay. Thank you so much. Alright. Okay. Ni baru Mr. Beast. Mr. Beast. Mr. Beast TikTok. Mr. Beast TikTok. TikTok Mr. Beast. Sekarang pukul 7 dan suasana dah semakin kosong. Okay, kami pun nak balik dah sebab dah pukul 7 kan. Event kali ni saya menang besar. Walaupun suara tak ada, yang penting hasilnya. Okay, bye-bye. Oh, bye-bye. Saya akhirnya YouTube. Okay. Set up. Pengalaman dengan Joseph. Oh, saya dah terfall in love lah. Saya harap dia kacau mimpi saya malam ni. Joseph tu, saya dah lama crush dengan dia. Lepas tu, dia pegang tangan saya kan. Saya macam dah nak mati. Saya dah mati. Lepas tu datang sini balik. Nak kahwin dengan dia. Saya tak pergi sana. Saya tak pergi cari orang. Saya cari benda ni. Iyu, cepat. Iyu, Orange Ninja tu Orange Ninja tu. Esok saya kerja, saya akan teringat. In my. That's your luck. Jangan buka dulu jangan buka dulu Aku dah dapat kau buka Okay, kita tengok apa yang dapat. 1 2 3 Ui, ada yang dapat. No, I want mini ni. Pokemon. Okay, Pokemon. Art box. Aw mini. Dia okay, jackpot. I know, Kuruko. Sekejap. Lambat tu. Oh. Semua hebat. Saya menang motor. Tak boleh, kena lah.